But jangan tanya macam banyak I buat. Tapi tu crash diet yang macam orang tanya I takkan bagi tahu. Sebab nama saya Didi Yana Ehsan. Saya seorang penata gaya hijab ataupun hijab stylist. Didi dah buat hijab styling ni for this is my 11 years. Alhamdulillah. Itu je lah. Okay, diet yang kurang sihat tu berlaku pada tahun 2014. Okay, so masa zaman-zaman belajar dulu, I tak adalah masalah berat badan pun. It's just normal for my age. Tapi once I masuk college, masuk UiTM masa tu, lepas tu I ambil jurusan fashion. So we all studio based. So bila studio based, you guys are free to like munch. Boleh buat apa je sambil buat kerja makan, you know. And it's always makan. So daripada situ je dekat UiTM itself, I sendiri dah naik around 10 to 15 kilos masa tu. So it's kind of like unhealthy lah masa tu. Tapi who cares masa tu kan, kita tengah sibuk belajar. It's not about nak jaga diri sangat kan. It's all about our assignment. So once I graduated masa 2013, my weight was 86 kilo. So tu paling tinggi lah pada masa tu. I macam apa benda aku makan daripada 50 plus. I daripada 50 plus jadi ke 86 kilo. I macam bila I fikir balik, I recall balik, oh it's all ayam goreng, it's all nasi kerabu. In UiTM Perak dulu kita selalu ada makanan sedap-sedap, especially hari ada pasar malam. Oh my god, semua kedai rasa nak beli lah. So dari situlah dia kenapa naik berat badan gila-gila. Lepas tu masuk pula degree dekat Shah Alam, you name it, nak makan apa kat section 2 tu berlambak-lambak, McDonald's, ikan bakar, ABC, you know. I think benda-benda tu yang buat kita macam kita, lepas tu ada gang, bila ada gang lagi rasa seronok lah nak makan kan. So dalam masa tu kita tak sedar yang I macam naik berat, especially bila makan benda-benda manis. And I memang orang yang sweet tu. So I tak kisah kalau I tak dapat makan nasi, I tak kisah kalau I tak dapat makan benda lain, tapi I tak boleh hidup tanpa coklat. So itu adalah satu kelemahan I. So masa 2014, so masa tu I dah I habis rasanya Januari 2014. So lepas habis tu, sementara tak ada buat apa-apa, I still duduk kat Shah Alam because my uncle's family dekat Shah Alam. So I lepak kat rumah dia. So masa tu I banyak tolong my cousin, macam dia ada pergi buat macam projek amal, pergi dekat hospital hantar makanan lah apa semua. And then one day masa kita orang pergi lawatan dekat hospital ni, kita orang pergi ward kanak-kanak. So I macam, I was good budak, so I macam dukung baby ni, dukung baby tu, dukung. Lepas tu ada seorang baby ni, I tengah dukung dia. Lepas tu mak dia datang, mak dia macam tegur I apa semua kan. Lepas tu I okay lah. Lepas tu mak cakap, Mela mama ambil balik, kesian kat auntie ni. Kesian baby dalam perut auntie. Dia ingat I pregnant, I kahwin pun tak lagi masa tu. I think itu yang macam hit me, yang macam oh my god, I tak kahwin lagi tapi orang ingat aku ada baby dalam perut. I think because perut I buncit kan, so I macam bila I dukung baby tu, I was like gunakan perut I untuk macam hold her dekat I punya pinggang kan. So orang tu ingat I pregnant. Pasal macam buka tak lah, saya tak kahwin pun lagi. I tak tahu masa tu I malu ke apa, tapi lepas balik tu I terus rasa macam, oh that's it. No, I dah macam tersasar jauh sekali. Lepas tu masa bulan Februari, my husband, masa tu boyfriend I dah cakap lah nak melamar, nak datang merisik lah kat rumah. Macam oh, shit, macam mana ni. Lepas tu, that is the pinpoint to my unhealthy diet. So daripada bulan Februari I start diet, sampailah bulan 9. So 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. In 7 months, I balik to 58 kilo.
from 86. Sama lah, I memang gym freak masa tu, pagi petang. Pagi memang akan at least 2 jam dekat gym, petang pun sama. Pukul 5 sampai pukul 7 memang akan kat gym. I tak makan sangat, I takkan makan lebih lepas pukul 7, I tak makan. I like literally kalau I lapar sangat, I akan makan 2 keping biskut je. I rasa bersalah sebab I bagi tahu ke orang benda ni, jangan ikut please, jangan ikut. Tapi and ada je lah benda-benda lain yang I buat, like crash diet, pertama minum detox tea. And one thing about detox tea, you have to be careful because dia ada side effect dia. Lepas I perasan, memang I pernah baca, dia punya salah satu side effect dia, in the future you'll get anxiety, you get palpitation. So that's why I memang tak nak suggest ke orang, tak nak sangat cerita ke orang pasal I punya diet yang tak healthy ni, sebab benda tu akan bagi masalah in future. For me beauty next level tu, regardless of whatever you punya bentuk badan, berapa berat you on weight scale, no, it's always from your inside. For me, kita bukan lagi di tahun 1800. Kita dah dekat 2021 yang you have to accept apa saja orang tu punya physical. I mean like if dia plus size tapi dia happy, why you nak kena change dia jadi kurus to be happy? Sometimes plus size pun janganlah sampai macam kalau kita nampak dia dah macam terlampau tu, dan kita terlampau tak menjaga, I mean like he or she not tak amalkan kehidupan yang sihat, maksudnya always on like hari-hari makan fast food, everyday makan ayam goreng, then you have to advise sikit lah kan. Tapi untuk orang yang macam I tak boleh nak kata I punya lifestyle ni healthy, tapi I am trying to be healthy as much as I tak buat benda yang last time. Maksudnya I tak pergi buat crash diet. So masa awal-awal tu I dah selalu dapat lah macam-macam lah nasty-nasty comments cakap I ni apa, pengikat tudung dajal lah, pengikat tudung paling gemuk dekat KL lah, tak layak lah buat tutorial sebab muka kepam lah. I don't, all those benda-benda yang macam, kenapa you nak kena cakap benda tu ke orang? So I awal-awal dulu I dah pernah kena macam tu. So bila sekarang orang cakap, I dah tak ada rasa apa-apa dah. I rasa macam you nak cakap kat I, you rasa you puas hati kan cakap macam tu kat I. You rasa I akan sakit hati, okay you cakap je, it's okay. I maafkan you, I takkan rasa apa. Kalau I layan, I sama je macam you. I nak gaduh dengan you buat apa? I tak ada point pun nak gaduh dengan you. You sendiri ada masalah hati bila you fikir dekat I macam tu. Sedangkan apa yang I buat ni, ini ialah pekerjaan I. I punya kerja ialah mencantikkan orang, siapkan orang kan. And apa yang ilmu yang I ada ni, I share dekat my Instagram. I tak minta pun orang-orang followers I ni bayar. I share because I want to share with you guys. I nak semua perempuan cantik and presentable regardless of you kurus ke, you gemuk ke, whatever apa ni, shape you are, color you are, what colors you are, kan? I tak kisah. Semua I layan sama and I bagi benda yang sama tu. So I selalu set kan, tak apa. Even sebulan I turun sekilo pun I dah happy. At least I ada progress. And bila macam tu, you tak rasa macam bye-bye, you pressure sangat diri you. Bila you pressure, susah you nak turun berat. Especially perempuan, kita punya hormon lah apa semua, bila kita period dengan bloated lah, dengan rasa nak makan semua benda dalam rumah ni, kursi meja semua rasa nak makan. I cakap dengan myself macam takpelah, sebulan 1 kilo pun I'm happy. At least setahun, kalau sebulan 1 kg, kalau you diet setahun 12 kilo, siapa nak bagi 12 kilo kan dalam diam? You just enjoy, you rasa you nak makan, you makan. You rasa you hari ni you nak jadi kambing, nak makan salad, you makan salad. Esok you rasa you nak beli Ferrero Rocher, you beli Ferrero Rocher. I macam tu. Tapi you always know how to control. Macam I now, I dah stop minum air manis. Like totally. I dah tak minum air yang bergula langsung. I memang every day, this is my air punya bottle. Dengar tak ada bunyi ais macam tu? Air kosong dan ais. Itu je air.
And sehari I akan refill 4 ke 5 kali benda ni. So itu I. Tapi benda lain I nak makan, macam contoh tiba-tiba I nak makan Kinder Bueno ke, I nak makan coklat, Dairy Milk ke, I makan je. Tapi I control lah, tak adalah aku makan sampai 10 paket ke, tak lah. Just for the sake of you nak. Sebab I rasa kalau I tahan, contohnya I tahan, I tak makan langsung, bila I start dapat rasa benda tu, I akan makan banyak. So lebih baik I dapat je rasa benda tu setiap hari, rather than I makan bila dah lama saya tak makan, I makan, I makan banyak gila. So I prefer macam tu. Sebab I nak create I punya lifestyle, bukan I nak rush nak turunkan lemak berat I tu. I nak lifestyle ni kekal sampai I tua. Maksudnya bila I tua, I tak adalah ada kecil manis, tak boleh makan coklat, tak boleh makan, tak boleh minum, tak boleh makan kek, you know. I tak nak. I just nak maintain je. Body shaming ni meluas kepada semua saiz orang. Sebab bila orang cakap kita terlalu kurus, pun still benda tu body shaming. Bila orang panggil kita gemuk, also juga body shaming. Bila orang, anything related to your body yang orang komen, it's called body shaming. So jangan, orang rasa body shaming ni untuk orang yang bila kena kutuk, bila plus size. Tak, orang yang kurus pun hadapi masalah yang sama. Bila sometimes dia tak boleh makan, kadang-kadang dia dah makan banyak tapi dia tak dapat naikkan berat badan, so orang macam kutuk dia. So sama je. So macam my followers lah, ramai yang macam bila Didi bangkitkan isu body shaming ni, ramai yang cakap, yang cerita dia orang punya apa orang kata, pengalaman kena macam tu kan. Especially and the worst part is from close friends, family members. But sometimes orang-orang ni rasa because we are too close, so kita tak ada rasa apa-apa. Dah bila dia kata, hey, kau gemuk macam badak, sel tahun lepas raya kau kurus, tahun ni kau gemuk ah. Dia tak rasa, dia ingat macam sebab kita family atau kita good friend, tapi sebab tu you rasa macam it's okay. You rasa macam you tak hurt that person punya feeling. Sometimes dia gelah ha-ha-ha saja, tahun ni je badak, tahun lepas je kambing balik macam tu kan. So dia ingat kawan dia tu accept je, dia cakap macam tu. Tapi deep inside you tak tahu apa dia punya struggle. Maybe dia terlalu stres menyebabkan dia punya ada masalah pemakanan. Ataupun tiba-tiba tahun lepas dia gemuk, tiba-tiba jadi kurus. Kenapa kau tahun ni tiba-tiba kurus? Kau diet eh? Kau crash diet? Tak, mungkin dia tiba-tiba ada masalah lain. Atau ada masalah kesihatan kan yang menyebabkan dia kurus. So, some people love to assume. Itu masalah orang. Sebab dia suka je nak macam, and sekarang ni memang semua orang suka. I faham kita dalam keadaan yang macam super stress. Sekarang macam semua orang macam burn out, duduk kat rumah, you know. And then kita pun dalam keadaan yang macam tak stable kan, kita rasa sakit hati tu kepada semualah, semua benda yang boleh dikomenkan jadi macam bitter. Tapi somehow kita kena fikir juga, macam bila kita cakap macam tu ke orang, apa perasaan orang kalau, apa perasaan kita kalau orang pula cakap kat kita. I selalu rasa bila I nak, macam I nak, bila orang komen jahat kat I macam reply balik kat dia yang macam menyakitkan hati dia. Tapi I fikir balik, kalau I buat benda tu, I ialah sama je dengan dia. And apa yang I dapat bila I sakitkan hati dia? I hanya dapat macam ni. I hanya akan dapat dosa, dan I juga dapat macam ni. Pada muka kau sakit hati. Itu je. Tak ada pun duit runtuh ke, tiba-tiba I dapat hadiah ke, menang grand prize ke, dapat jemputan bertuah ke, lepas tu tak ada. So tak ada benefit pun. So I lepas tu, lepas yang I dah ada one time yang I memang fikir sangat, apa benda yang I nak react kalau orang cakap macam tu kat I, it's tak payah, diam je. So I memang kalau orang kutuk I ke, cakap ke apa-apa kan, I memang level yang macam aku dah tak tahu nak cakap apa. Biarkan je. So nasihat I dekat orang-orang yang selalu kena body shaming ni, macam I cakap tadilah, happiness tu datang daripada diri you. You sendiri yang value you punya happiness. You tak perlu biar orang lain decide hidup you sama ada you happy atau you tak happy. You yang decide. Siapa? I punya headline is always happiness is free. Itu je. You tak perlu orang lain untuk bagi tahu you untuk happy.